马六甲的朋友们，大家好！今天下午在这里呢，就是我们马六甲的人民的立场，我们的心声，首先部长，你看到吗？你听到吗？这种伟大的，才上台不到2个月，就来这一招，他要挑战我们马六甲的人民，我们就做给他看，你们说对不对？ Saudara-saudari, kawan-kawan, kita warga Melaka pada petang ini berkumpul di sini untuk menunjukkan inilah penderian rakyat Melaka. Inilah permintaan rakyat Melaka bahwa Jongkoh ini pasti teruskan untuk perniagaan-perniagaan night market atau perniagaan malam. Nah, jadi satu ketua menteri yang baik perlulah faham dan mengikut pandangan pendirian rakyat Melaka. Jongkoh waktu 13 tahun, kita semua sama-sama membangunkan Jongkoh ini bukan hanya usaha dari kerajaan, tetapi dari perniagaan, dari penjajah, dari rakyat Melaka, termasuk semua pelancong-pelancong dari bukan dalam negeri, dari luar negeri. Baru hari ini kita dapat Jongkoh Walk sebagai satu tapak tarikan yang paling utama untuk pelancong, baik pun dari tempatan atau dari luar negara. Betulkah tidak? Dan kita merasa amat kesal mengapa Ketua Menteri Melaka ingin batalkan Jongkoh Walk ini. Dikatakan untuk mengatasi kesesakan lalu lintas, ini memang kita tidak boleh terima, kerana Jongkoh Walk ini bukan sebab pertama untuk kesesakan lalu lintas. Bahawa kita maya alternatif ada pilihan lain dari Kampung Hulu, Jalan Pantai ke Merdeka Raya. Kita boleh pilih dari Kota Laksamana menggunakan pesiran pesiran pantai untuk ke Merdeka Raya. Tidak semesti mesti melalui Jongkoh Walk. Dan hanya 3 hari saja hujung minggu kita dapat kesan lalu lintas di Melaka. Bukan dalam hujung minggu masih sesak. Ini bukan Jongkoh Walk. Ini bukan sebab dari Jongkoh Walk, tetapi kerana perancangan yang tidak cukup baik untuk lalu lintas di negeri Melaka. Dan kita katakan kita perlu lagi jalan baru, kita perlukan laluan keluar dari tapak perancongan, iaitu di Melaka Raya dan di sekitaran. Sebab itu saya ingin beritahu kepada Ketua Menteri Melaka, kajilah lebih dalam, berbincang, berdialog dengan semua pihak supaya kita dapat satu plan, master plan untuk mengatasi kesesakan lalu lintas. Bukan untuk mengubahkan Jongkoh Walk. 首席部长说，他说要开回这条机场街，就是可以赏识解决马六甲塞车的问题。我不知道这个首席部长是不是来自马六甲的，马六甲的人民都知道，机场街不是导致马六甲交通阻塞的最主要的一个原因。他说来自埃克罗到马六甲市区。 他说来自埃克罗到马六甲市区，他接到投诉，需要到有实施，四个小时。埃克罗在那里，来到马六甲市区，跟我们机场街有什么关系啊？这个我不敢讲他什么脑，不过我认为他好像不是来自马六甲的，连这么简单的道理都不知道。所以朋友们，今天非常高兴的，不只是 来自我们民联的，今天我们民联的，还有回教党的、共产党的、其他领袖全部都在这里。最重要的，就是我们今天在场的许多爱护文化街的马六甲的人民，我们绝对不受任何压力，我们不可以接受任何压力。拍戏不照，需要的比赛照。 Khususnya saya sedari yang dihormati sekalian.
kita bagi pihak PAS dan juga Pakatan Rakyat Negeri, kita menyokong suara rakyat supaya Jongka Walk ini diteruskan untuk rakyat negeri Melaka ini. Berbelas tahun rakyat cari makan pada jalan ini. Untuk apa? Untuk apa dia tutup Jongka Walk ini? Dia buat ni pintu gerbang besar-besar. Nama pun Jongka Walk, dia tak bagi orang walk. Informasi. Apa? Sebab itu kita beritahu. Dia kata ini Jongka Walk. UMNO Barisan Nasional, dia kata apa? Ini tempat orang Cina cari makan. Dia mau tutup. Eh, orang Melayu bawa beca, orang Melayu bawa taksi, orang India bawa taksi. Dia tak fikir ke? Oh, ini sebab itu saya sebut UMNO ini sudah hilang pertimbangan. Memang ini politik balas dendam. Tapi saya beritahu, kita pemimpin Pakatan Rakyat, kita sepakat sama dengan rakyat pertahankan Jongka Walk ini untuk rakyat negeri Melaka. Wabi Kitsiang turut bersama-sama dengan kita dan pimpinan Pakatan Rakyat menunjukkan sokongan bahawa kita akan tentang kezaliman ini secara bersama-sama. Orang Melayu, orang Cina, orang India, kita sama-sama lawan kezaliman yang ditunjukkan kepada kita. Hari ini saya pakai baju kempen tanda tangan, tapi ada roket saja. Tak ada masalah. Sebab ini Ketua Menteri dia mau tunjuk tarikh 100 hari, belum 100 hari lagi. Macam-macam dia sudah buat kacau negeri Melaka ini. Hanya dia pergi tampai. Tetapi semua kawasan Kota Melaka, Bukit Katil, tempat lain dia tak kacau. Kenapa? Kenapa? Sebab orang Kota Melaka, Bukit Katil pilih Pakatan Rakyat. Dia ingat dia boleh menang lagi 5 tahun. Kalau begini caranya, okey buat 5 tahun, bye-bye tu UMNO dan juga Barisan Nasional negeri Melaka ini. Ini bukan politik zaman dulu. Ini new politik, politik baru. Demokrasi bermakna kita hormat the wish of the people. You respect their will and their wish. Kalau you tahu, faham makna demokrasi, rakyat sudah pilih Pakatan Rakyat, you kena hormat. Jangan bully, jangan tekan rakyat. Bukan sekadar Jongka Walk. Minggu lepas Taman Cempaka, setiap bulan raya, mau raya ni, kita tahu dekat Taman Cempaka ada banyak bazar Ramadan. Ramai orang beli mercun, beli baju raya situ, beli kasut segala macam. Orang sudah keluar, tenda sudah keluar, pekedai sudah beli. Seminggu selepas itu bekukan lesen, jangan beli. Sebab apa? Taman Cempaka dalam kawasan Bacang, kawasan Parlimen Bukit Katil. Apa alasan? Oh, sesak jalan raya. Berapa tahun sudah Taman Cempaka? 13 tahun. You tengok. Itu kawasan yang Melayu ramai. Kawasan ini orang Cina ramai. Semuanya dia dera kita, dia tekan kita. Tapi saya beritahu kepada saudara, kita pimpinan Pakatan Rakyat, we will never surrender. Kita akan fight sampai kita menang. Suatu hari ini saya bersama kawan-kawan bersolidariti, dan kita juga akan buat benda yang sama di Taman Cempaka. Dan kita akan pertahankan hak kita. Dia ada kuasa sekejap, dia jadi kerajaan sekejap saja. Tapi jangan bila kita jadi kerajaan, kita lupa diri. Kita tekan rakyat. Rakyat pun ada hati dan perasaan. Sebab itu saya minta saudara, ayo sama-sama kita gerakkan kempen ini. Sama-sama kita pertahankan hak kita. Dan kita kempen kepada semua kawan-kawan. Tengoklah, belum sampai 100 hari Ketua Menteri sudah mau tunjuk belah. Tapi tak apa, dia ingat rakyat ni tak ada mata, tak ada telinga, tak ada hati. Dia tekan, lagi tekan, lagi kita lawan.
好，来，今天是代表小范的了哈，我代表小范的，OK， 今天我们来这边呢，我们只是要继续封掉那个节而已，对不对？好，OK， 可是今天呢，我们老实坦白给你们讲，我们不要讲到 politics 的东西，我们只要封街而已，对不对？我们不是讲要讲 politics 的东西，不是讲啊谁人谁谁谁，我们只要继续封街，继续游客过来，哦，我们不是讲要讲 politics 的东西了，哦，这个。 我是代表小范，我们讲，我们继续做我们的东西，继续排，继续卖 ，OK，Thank you，Thank you， 这项坚定不是由平常的人做的，是由一个才上台的国政的首席部长做的决定，所以假如是首席部长真的是这么顺民的。 他早就应该先跟我们小范们大家坐下来讨论，坐下来商量，或者是跟文化界的工委会坐下来商量。今天呢，敢这样子做这么坚持的话，我看包章我都看到了，工委会的啊，副主席的我们的啊，杜延天路都说，这个首席部长非常强硬，所以他感到非常遗憾。所以今天我们也非常高兴看到马华的也出来这边封街，所以这个。 我们觉得很有礼貌的领袖，还有今天我们也看到有华团的领袖出来，也有商会的领袖出来，这就证明在这件事情里面没有所谓的啊朝野或者是我们商啊我们的乡团或者是华商的们来刻意的来去制造什么啊问题没有的，这个是代表我们各界的心声。 然后大家知道，政治的决定有时真的你没有选择，就必须要用政治的方法来解决，这就是我们今天呢、啊、在这里的。所以跟小范啊，我们一些代表们讲，要对不起哦。Ketua Menteri Melaka yang baru ini Dato Sri Idris Harun, tiap-tiap hari pusing sini pusing sana. Satu hari bagi tahu surat khabar, saya nak tutup. Saya nak buka jalan ni kepada kereta. Semua peniaga-peniaga tak boleh niaga lagi. Hari Tian Yu Kai Shi de shou jiu chu le yi feng xin. Ge Shi Yi Ting jiang shuo zhe tiao jie bu yin xi zai ji xi ying ye. Yao kai ge jiao tong. Zhe ge xin you de, zhe ming you de, ta yi jing jiang le bu yin xi ying ye. 要开解交通 dalam surat kepada Majlis Bandaraya mereka sudah kata Dato' Idris Jalun Harun sudah kata kasih buka jalan Yongke lepas tu semua peniaga-peniaga tidak boleh niaga atas jalan lagi tidak ada pasar di Yongke Walk lagi ini ada dalam bukti surat sudah ada tapi bila dipersoalkan Dia kata saya tak tahu. Dia dalam parlimen kata dengan ahli parlimen Kota Melaka. Dia beritahu ahli parlimen Kota Melaka. Oh, saya tak tahu dia orang tak boleh niaga lagi. Saya kohui ke mana Kota Melaka ada kohui yen. Kohui yen jang semua. Jang, oh yo, dia tak tahu di sini ada sangja yang tak boleh niaga. Lepas tu dia nak bohong lagi. Dia lepas tu kata, oh sebab kita nak buka jalan di Yongke Walk adalah untuk mengelakkan kesesakan jalan raya. Saya bukan rakyat Melaka. Saya datang Melaka kadang-kadang hujung minggu datang Yongke Walk makan-makan. Saya datang tak pernah ambil 4 jam dari Isle Crew ke Yongke Walk. 哪里有4个小时？ Saya pun tak tahu sama ada dia tinggal di Melaka ke tinggal di Kuala Lumpur. Lepas tu dia buat keputusan. Dia kata sekarang semua peniaga-peniaga boleh teruskan perniagaan. Bila saya baca berita itu, saya ingat Kerajaan Negeri Melaka telah tarik balik keputusan tersebut untuk membuka jalan. 后来这两天在报章上看到我们的首席部长宣布 ，OK， 你们商家可以继续营业。
我们没有阻止你们营业，之前有阻止，现在讲没有阻止你们营业了。所以小弟看到的时候，以为我们的州政府已经拿回收回之前的指示，把这条路开起来。不是哦，不干。Sekarang apa yang terjadi? Dia kata boleh teruskan perniagaan, tetapi kereta masih boleh masuk. Macam mana ini? Kalau ada aksiden, ada kelanggaran, adakah Ketua Menteri Melaka akan bertanggungjawab kepada apa-apa yang akan berlaku? Sekarang ini adalah keputusan. Keputusan ini adalah keputusan dari politik.因为你们没有投票给国政，所以我们的五统首席部长就打算要惩罚你们马六甲人民。这个就是五统的政府，他们所讲的那种一个马来西亚先逃来的呀。Kalau macam itu, saya nak tanya kepada Ketua Menteri Melaka, kalau kita tak dapat perkhidmatan daripada kerajaan negeri, adakah kita tak perlu bayar cukai kepada kerajaan? Bukan ditipu orang Malaysia, tapi macam kerana saya tidak ada kerajaan negeri, kita juga tidak perlu bayar cukai kepada kerajaan negeri. Betul tak? Betul tak?我们希望我们马六甲人民能够团结。Kita harap semua rakyat di Malaysia, tak kira sama ada di Melaka ataupun seluruh Malaysia, kita perlu pertahankan hak peniaga-peniaga, pelancong-pelancong yang ada di Johor Bahru untuk teruskan warisan yang cukup baik ini supaya warisan nasional tidak akan teruskan cara-cara buli mereka kepada rakyat di Malaysia. Johor Bahru.Advisor for the tourists, you will know Trip Advisor. On Trip Advisor, Zhongke Walk is number 3 landmark in the whole of Malaysia. Number 3. Number 1, Number 2, KL Tower. Number 3, Trip Advisor, Traveler's Choice Winner Circle Award 2013, Zhongke Walk. So, kita kena kekalkan Zhongke Walk sebagai satu lambang.Pelancongan di negara Malaysia dan di negara Malaysia, dan kita perlu teruskan warisan pelancongan yang kita ada di Malaysia sekarang. Saya kata Idris Harun, kata dia, "Ni tidak perlu nak menghentikan penjajahan. Kami secara alami akan datang ke sini menjajah, tidak boleh keluar."Kami Ma Lu Jia sangat berani. Saya pada 30 tahun lalu.1982年撰写州议员，84年爆发了三宝山事件。30年前，马六甲的人民捍卫了三宝山，把三宝山留住了，这是马六甲人的功劳。可是呢，我又来了，结果又爆发了金昌街的文化街事件，不知道是对还是错。可是我相信呢，我们马六甲的人民有勇气，有骨气。一定能够捍卫保护着这个文化街，让这文化街永远成为我们的历史，成为我们马六甲华人的骄傲，好不好？好。这一次呢，我们的文化街呢，在拜五拜六礼拜，只一个礼拜封3天街，让我们有整800个的小贩啊去迎神，就是让他们呢有机会啊加力帮干走刺啊，对不对？不是赚大钱啊，让游客来观光，全马来西亚的人，全世界的人今天都看到来到马六甲机场街文化街，不是来到呢去 shopping 啊。以前马六甲是个睡城啊，他们讲是 sleeping hollow， 马六甲啊来到晚上啊没有夜生活的，可是今天呢、啊、这个文化街马六甲机场街呢扮演了很重要的角色，让啊全世界的人啊都看到了我们这个文化街，全体马六甲人民跟马来西亚的人民一起来捍卫我们的机场街文化街，好不好？我们要封街，我们要封街，好不好？我们要让我们马六
甲的历史永远走下去，我们要让我们的文化继续发扬光大，好不好？好，来，我们一起来，我们有签名运动，等一下呢，散会后呢，希望你们来到我的那个通道来签名。我们在七月八号也有一个千人宴在培荣中学，我们也欢迎你们一起来，我们一起来捍卫文化街，捍卫机场街，捍卫我们文化的、我们的民族的尊严，捍卫我们文化的根基，好不好？好，谢谢你们。马六甲的同胞们，今天我们看到大家一起站出来了，我们要捍卫机场街。我们进州议会将会向首席部长提出一个不信任动议，因为这个首席部长做不到两个月就要关机场街。我们想到2007年毁租的是不是他们武统国政的行动，所以我们要在州议会提出不信任动议，把这个首席部长给换掉，换一些好的。这个是首席部长的决定，所以7月1号我们要成一个动议，我们去宣誓完就成一个动议，因为现在还没有议长，我们要呈给州议会的秘书，告诉他们我们要换首席部长，这个首席部长不可以用了。所以各位同胞们，我希望大家今天留守我们机场街，守住我们华人、马来西亚人，不是单一华人，是全马来西亚人的产业，所有马来西亚人、华人、印度人、马来人的产业，因为这个就是历史，这个就是我们奋斗的过程。各位同胞，无论怎样的情况，我们都要守住这个机场街，好不好？好。端端的端端，malam ini, petang ini kita bersama-sama di sini, kita sama-sama mempertahankan harta rakyat Malaysia, bukan orang Cina, bukan orang India, bukan orang Melayu, rakyat Malaysia. Itu sebab tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita berjuang, kita berjuang untuk negara ini dan negeri ini, kerana keputusan mereka. Ketua Menteri baru ini yang mereka hanya jadi kerajaan tak cukup 2 bulan, mereka sudah buat satu keputusan di mana mereka tidak menjaga nasib rakyat dengan secukupnya, seperti mana dalam manifesto mereka, jaga nak jaga, nak jaga rakyat, tetapi tidak ikut apa telah dijanjikan. Ini janji tidak ditepati. Maka tuan-tuan dan puan-puan, minggu depan bila kita bersidang, saya akan masukkan satu usul tergembar. Kerana hari ini masih tak ada speaker, saya akan masukkan usul tergembar kepada setiausaha dewan ini. Kita nak buangkan ketua menteri ini, ambil satu yang baru punya. Boleh tak tuan-tuan dan puan-puan? Kita nak ketua menteri yang jaga rakyat. Kita tak mau mereka susahkan rakyat. Semua yang cari makan di sini, kita cari makan dengan titik peluh kita. 我们付出血汗赚吃，没有这样容易的。所以各位同胞们，今天大家来这里，我代表行动党感谢大家出席支持我们捍卫机场街，谢谢大家。好，首先我要告诉我们的小贩的朋友，我们要担保我们小贩朋友，我们今天来这里不是捞取政治本钱，大选也过了，我们马六甲市区也赢了了，我们今天不是要为了政治来，但是身为民选的领袖、民选的议员，我们有责任来这里捍卫人民的权利。很明显的，这个决定是一个政治阴谋，这个决定是一个政治报酬。我怀疑这个决定不是伊迪查伦的决定，是以前首席部长阿里鲁斯坦的决定，对不对？因为阿里鲁斯坦在布吉卡丢输给香素，他不甘愿，他说我们华人不感恩，他帮了华人这么多不感恩，所以现在要报仇。所以我们要问这个伊迪查伦，到底你是不是真正的首席部长，或者阿里鲁斯坦还在后面这个控制整个政权。两天前我们林庆祥同志已经在国会，在首相拉基德面前告诉他，这个是一个政治报酬，你要马上解决这个问题。拉基当时回答
他说他会问这个州政府，因为这个是州政府的权利，我们要问纳吉，你要多少天来问州政府？如果伊迪沙伦下个星期五还不解决这个问题，纳吉应该马上开除他，对不对？如果纳吉在一个什么一个地方上的问题都不能够解决，都不敢解决，不敢采取行动，纳吉也没有资格担任首相，对不对？如果纳吉不敢做决定，我们炒他的鱿鱼，好不好？短短的短短，saya tadi tanya sama ada keputusan nak tutup ataupun tutup pasar malam di Jongke Walk ini dengan membuka semula jalan ini untuk kenderaan. Adakah ini keputusan daripada Idris Harun ataupun keputusan daripada Ari Rustam? Ini Idris Harun macam boneka kepada Ari Rustam. Kerana Ari Rustam bekas ketua menteri, dia kalah di Bukit Katil, tak puas hati. Sekarang dia nak membalas dendam terhadap masyarakat di Melaka. Kita nak bagi tahu kepada Idris Harun bahawa pasar Jongke Walk ini adalah satu tempat warisan, tempat pelancongan, sehingga Menteri Pelancongan pun tak setuju bahawa Jongke Walk ini ditutup. Dua hari lepas, saudara Ligis yang di depan muka Najib sudah tanya kepada Najib, adakah ini satu balas dendam politik dan meminta Najib segera menyelesaikan masalah ini. Tetapi Najib cakap dia kena rujuk kepada kerajaan negeri. Kita nak tanya Najib, ini ketua menteri kamu lantik punya, nak rujuk sampai bila? Kalau Idris Harun tak dengar cakap, patut Najib ada jantan sikit pecat sama Idris Harun. Betul tak? Kalau Najib tak berani pecat Idris Harun, kalau tak menyelesaikan masalah ini, maka rakyat nak pecat sama Najib. Dia tak layak jadi Perdana Menteri. Kalau satu masalah untuk perniagaan di Jongke Walk, untuk pelancongan di Jongke Walk ini tak dapat diselesaikan. So, hey, come on. Kita datang sini, kita nak cipta kita, Xiao Fan, teman kita. Ini adalah kita nak menjaga hak kita. Kita nak hidup kita dengan baik. Kita nak kita terus berbisnes, terus ada kesempatan untuk berjaya. So, kita harapkan kita datang sini, kita semua rakyat, semua orang bersama-sama menjaga hak kita, menjaga hak kita. 希望我们马上解决这个问题，我们希望下个星期五之前一定要解决这个问题，好不好？政府必须要有一个决定，马上开回庄各位，就是要再拜五拜六礼拜，要关闭这条路，不给任何的车辆进来。一个政府他要解决交通阻塞问题，他封路，但是庆幸的是他还没有笨到叫我们不要驾车进来马六甲。所以同胞们，大选过后我们看得到，国政政府并不是一个真真正正以民为本的政府。大选前我们看到我们的首相纳吉穿唐装跟我们拜年，大选后不都上头版问华人要什么。所以各位朋友，大家不要放弃。过年前他穿唐装，他以为他是黄飞鸿，所以我们团结一致，确保下一届大选他如果不让路给我们人民，给我们小贩进行这边的生意的话，我们给他穿唐装，我飞鸿受到，好不好？rakan-rakan sekalian, hari ini kita rakyat Malaysia, kita akan sama-samaUntuk mempertahankan hak dan juga kebajikan rakan-rakan kita di Melaka, khususnya mereka yang menjadi penjaja. Saya nak tegaskan di sini, sebelum PRU 13, kita nampak Datuk Sri Najib mesra rakyat pakai congsan Gong Hi Fa Cai. Tetapi selepas PRU 13, UMNO Barisan Nasional pula mengambil tindakan untuk membalas dendam terhadap rakyat Malaysia yang tidak menyokong Barisan Nasional. Jadi sama-sama kita rakyat Malaysia berganding bahu, bersatu padu untuk terus mempertahankan Jongke Walk, boleh? Jadi, teman-teman, saya sekali lagi berkata, berkumpul dengan saya, kita bersama-sama menjaga Ji Tang Jie, baik? Baik. 谢谢所有的大家。感谢saudara-saudara dan saudari-saudari. Selamat petang dan salam sejahtera
亲爱的马六甲的同胞，大家下午好。好。Maukah kita teruskan jongke walk？ 好。Mau tak mau？ 好。我们要不要继续鸡汤街的文化堂？要不要？要。Daripada begitu ramai orang yang datang yang menunjukkan itu satu message bukan sahaja kepada Ketua Menteri Melaka Idris Harun tetapi pun satu message kepada Perdana Menteri Najib Razak bahawa rakyat kita, bukan sahaja di Melaka rakyat seluruh Malaysia sangat prihatin dalam perkara ini kita mahu keadilan dilakukan betul最重要的就是今天我们能看得到对鸡汤街的事件不只是马六甲人民关心整个马来西亚人民都很关心对不对这个已经变成了全国的第一号的课题啊刚才庞先生告诉我们在全世界讲 Jog Walk 是一个全世界的很出名的地点Tadi ahli parlimen PJ Utara beritahu kepada kita bahawa dalam Twitter Jongke Walk nombor 3 masuk di dunia untuk pelancong-pelancong datang ke Malaysia. Tetapi sekarang dalam isu Idris Harun yang tidak mahu mengekalkan Jongke Walk sebagai pusat pelancongan Ia sudah menjadi satu isu bukan sahaja di Melaka Satu isu seluruh negara Seluruh negara Mahasabikan semua rakyat Kita semua rakyat sama ada orang Tionghoa, India, Melayu Kita semua prihatin Kita semua mahu menyokong Jongke Walk Project diteruskan Betul? Betul! Saya cerita 30年前了对不对捍卫三宝山的整个历史有没有成为不只是马六甲的一个轰动的事件也是全马来西亚非常响当当的捍卫我们的文化最惨的事件结果三宝山有没有保留到有没有有也成为全世界出名的一个中心所以同样的中哥我鸡汤街的事件也将成为全马来西亚人民团结的一个因素大家要继续的捍卫支持我们这个不是个政党的课题超越政党我们希望所有的马来西亚人不管是什么政党在朝在野能够团结一致来支持中哥我继续成为马六甲马来西亚的旅游阵地好不好好kita harap bahawa ini bukan satu parti hal parti politik kita mahu semua rakyat tak kira apa-apa parti apa-apa kaum kita semua bersatu padu supaya Jongke Walk terus menjadi satu pusat pelancongan bukan sahaja di Melaka tetapi Malaysia sangat jelas bahawa Ketua Menteri yang baru tak sampai 100 hari dia ada niat jahat lah kita tahu 30 tahun dahulu Rahim Tambicik dia mau ratakan Bukit Cina kenapa dia mau jadi hero UMNO dan dia menjadi hero UMNO dalam Perimpinan Agong UMNO tahun itu dia dapat undi yang tertinggi adakah Idris Harun sekarang mungkin dapat nasihat daripada bekas Ketua Menteri mau jadi hero dalam perkara ini tetapi kalau buat begitu inilah bertentangan dengan apa Najib ada kata National Reconciliation Plan oleh kerana ini bukan National Reconciliation inilah apa yang saya sebut dalam parlimen National Retaliation 报复行动对不对这个不是团结马来西亚人民的行动是来要报复行动他们说了不敢言败选不敢秋后算账可以不可以可以不可以可以那就说要马来西亚成为全世界最好的民主国家假使要成为马来全世界最好的民主的国家国政的领袖要学习一些基本的民主的心态来接受人民的确定对不对来尊敬人民的确定
不能够来有报复的行动，所以我们今晚来是来告诉大家，我们做你们的后盾，我们全国人民会继续的做你们的后盾，到我们成功的捍卫中科网，能继续成为旅游胜地。谢谢各位。